set it in. But not so. Thank you.
Niin. Pidä. Cola, los cojones. Oh my god. Wow. Oh my god. Mi cola. Esperadme, mi hostia. Mira. Los cojones, que te ya. Wow. Amazing. Wow. Oh my god. Wow. Cool. Oh, it's mine. Wow.
đây, cất mía này. Biết kìa. Bây là cái gì? Ăn sữa nè mày. Sữa sữa sữa.
ดูมาอยู่นี่โอ้โหมันลื่นนี่ว้าเอาไปจริงดูมาว้าโอ้ตาเชี่ยดีนะกูมาว้าวไม่จริงนี่ถูกมาถูกมาเนี่ยนั่นแหละโอ้ยโบ้
off, get the water there. Wow. Oh my god. Come on. Wow. Big goal. Wow. Wow, my god, come on, dude, I'm over now. Oh, hey, get up. Wow. Oh my god. Yeah. Oh. Dear. Come wow. Oh my god. Wow. Big goal. Yeah.
tu madre, tío. Wow. Amazing. Miguel, tua, vai lá, tang do bonitinho. Не рот, да нет. Rule to you, Annie. Oh, my God. Wow. Dear, I'm dying for your man, but I see you. Thank you.
Wow, my God. Nih, orang dah main kecil mir ni. Nih. My God ni. Wow, my God. Big goal lah. Kena nanti. Kita nak kira orang. Nih. Wah. Nih, dong ni. Oh my God. Oh my God. Ni hu dia lah. Cui ma. Cui seram lah ni. Tam tu tuap weh ma ni. Nak kua hu ni. Tam tu tuap lah ni. Tiga. Nak kua ni. Wow, big goal lah. Cui ma. Here, here. Wow. Luar itu ni. Tam setiap lu itu. Mia, wah. Cuma nak dau ke ni, mesti nak bici mona hiap dah. Bikin semua ni. Wah, cila koran ni. Bidom lah. Wah, bidir. Nih. Bidir. Wah, koran ni. Bakuah. Sat ni nak cung-cung ni ya. Dok kok. Oh my God. Mi thong dữ dẻ nè. Prẹ prơ kìa nè.
Ni mudira. Cuya. Ni yang lumil dah no. Wow. Mutiara ni. Wah. Cuma, kita semua orang tahu ni ya. Wah, siapa yang tahu ni? Wow. Chupi. Oh, ni tira. Ni. Oh my god. Ni. Loco. Loco. Wow. Mm-hmm.